Hai, Assalamualaikum. Okey, bertemu kembali dalam channel YouTube Linda. Hari ni Linda nak share macam mana rutin penjagaan harian dengan makeup. Sebab yelah, bila kita dekat office kan, takkan muka nak nampak macam tak bermaya. So kita naklah nampak macam look nice macam tu, tak adalah nampak macam terlalu naked sangat muka kita. So benda yang simple yang Linda selalu amalkan lepas Linda solat, of course lah, yang boleh muat dalam beg kecil ni, beg youth ni, yang kecil, yang comel, yang cute ni. Okay, yang first kali, of course Linda punya skincare yang Linda takkan tinggalkan, iaitu cleanser. Okay, okay, cleanser ni memang sangat best sangat untuk remove kita punya makeup. And then okay, and then bila dah pakai cleanser, kita pakai toner. Of course cute skincare juga untuk double cleansing. And then this one moisturizer dan sunscreen, sebab kita terlalu terdedah dengan cahaya matahari, so memang wajib kita pakai sunscreen. Okay, and then lepas dah tepik kita punya skincare semua, dah okay, dah prep sekejap, kita gunakan ni dia, kita gunakan foundation. Okay, foundation tak payahlah nak, kita nak pakai bros ke, nak pakai apa ke, sebab yelah limited kot masa kita untuk solat dekat office kan. So just pakai touch up, pakai tangan pun okay. And then bila kita dah pakai foundation, kita lock kita punya foundation dengan kita punya compact powder. So Linda akan gunakan ni, MK dengan bros, untuk lock kita punya compact powder. And then bila dah siap bros, Linda akan pakai palette cuff. So untuk nak buat shading ada, untuk blusher pun ada. So Linda akan gunakan dua brush ni, satu nak buat shading, satu untuk blusher. Okay, and then bila dah siap shading dengan blusher, kita akan guna mascara. So Linda memang recommend sangat mascara ni, sebab mascara ni dia senang remove. Kita letak air and then biar dalam 2-3 second macam tu dia kita remove. So sangat-sangat senang, tak adalah mata kita jadi hitam ke apa ke. Untuk kita nak solat memang sangat senang. Okay, and then the last kali Linda nak pakai lipstick. So depend pada you all, lipstick apa yang nak pakai. Tapi Linda lebih suka kepada Pink Poison. Yang Maybelline punya ni memang best. So itu saja kelengkapan kita untuk kita bawa ke office. And then dalam beg kecil je dah muat. Sekejap Linda tutup begnya. So yang penting kita punya rutin penjagaan harian tu jangan kita skip. Tu yang sangat-sangat penting. Okay, so nah, simple. Dalam beg youth skincare yang limited edition, yang dapat masa dekat BLNC. So jangan tinggalkan set penjagaan harian anda, iaitu Yuk Skincare dan simple makeup yang korang boleh dapat macam yang sekarang yang Linda buat. Memang just simple sangat-sangat, tak heavy. So senang cuci, senang apply. Okay, make sure sunscreen you all kena pakai, even kita dah rasa benda tu petang, dah tak nampak cahaya matahari. Selagi matahari tak terbenam, selagi tu ada UVA dan UVB. So memang wajib kena pakai sunscreen. Let's see, kalau tak nak pakai sunscreen, you all boleh cari foundation atau bedak compact yang ada SPF. Okay, thank you for watching. Bye-bye. Assalamualaikum.